projek perumahan rakyat PPR yang akan dijenamakan semula bakal menawarkan konsep kediaman yang berbeza, namun harganya masih menepati kemampuan golongan B40. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, tidak hanya penjenamaan sahaja, malah kediaman itu turut mengalami perubahan besar termasuk peningkatan pelbagai kemudahan di persekitarannya. Penjenamaan semula PPR bertujuan meningkatkan motivasi dalam kalangan penduduk selain memberikan kediaman yang lebih kondusif. Memang kita rebrand from apa ni, the current PPR punya nama tu kita jadi rumah mampu milik. We have a name but I don't want to say it now first, until maybe it's mid September ni I'll be launching the apa tu, all the lands that I want to for apa ni, RFP and something, so I will be launching the name as well. So it's the rebrand of the name because rumah mampu milik basically is bigger house, 900 square feet, you know, and then facilities and situated in strategic areas. So that itself is a different concept totally from what the old PPR is. Okay. Beliau ditemui selepas persidangan tahunan Smart Cities Idea 2019 kali kelima di Ibu Negara. KPKT telah mengenal pasti nama baharu untuk PPR dan menunggu masa yang sesuai untuk mengumumkannya. Selain itu, kementerian akan meneliti semua cadangan penjenamaan semula PPR agar program perumahan itu tidak menjejaskan peluang golongan B40 untuk mendapatkan kediaman.